bukit tu orang panggil lah ni ya jadi jalan habis dah. Jadi batas habis dah. Tapi situ orang panggil wadi. Orang panggil cara tempat Nabi kita pelerakan kambing pada masa-masa kecil. Pas bukit tu tu, bukit yang Nabi kita pelerakan kambing pada masa umur dia tu 8 tahun, dinamo kata Jabal Auliyah, bukit para-para wali. Pas tu bukit tu ambo biasa tanya orang Mekah, sebab apa boleh panggil Jabal Auliyah? Boleh panggil pernah bukit para-para wali. Kerana wali tok guru kita duduk Mekah dulu dah. Banyak masuk tapa di gua sebelah balik membemak sedawan dan belah sedawan. Hari kita nak kecek sikit, mek sulit tes sikit ataupun rusia sikit. Sebab apa bukit hapa Nabi kita ada pelera di carok tu yang panggil Jabal Auliya. Carok celah tu dan bukit yang tinggi ada tiapi atas tu yang panggil Jabal Auliya. Pas di celah tu wadi tu Nabi kita ada pelera kambing pada masa umur 8 tahun. Umur 8 tahun siapa dia di belah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ialah kena kepada cik Nabi namanya Abdul Muttalib. Dah, cik Nabi yang duk pera Nabi, yang duk bela Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh tok ceknya tok cik Nabi. Kenapa? Karena ketika ni Aminah pun mati dah dan Abdullah pun sudah mati, maka cik dia itulah pera Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Ialah di Kota Mekah. Lepas tu Nabi budak-budak dia tak suka dah duduk dengan Fuk Kureh. Dia tak suka duduk dengan Kureh. Dia tak kenal pada Kureh kerana Kureh duduk semua berhala. Dengan perbuatan-perbuatan bagi Kureh, dengan fitikan bagi Kureh duduk semua berhala, duduk puja-puja berhala, duduk sembah berhala, wi daging uta tak dapat berhala, tak wah topah dapat berhala, tak susu kambing dapat berhala. Nabi tak kenal dah, Nabi tak setuju dah kepada perbuatan-perbuatan bagi Kureh. Ini nak ayat kata satu budak, ya Allah Subhanahu wa taala nak bangkitkan jadi nabi, nak bangkitkan jadi rasul, nak pimpinkan fuk-fuk kita umat akhir zaman ni namanya Nabi Muhammad. Hak tu kata wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak bangkit akan dika Muhammad malaikat untuknya jadi rahmat sekalian alamnya. Dah kan? Pak Nabi dak pera kami, Nabi tak suka dah tengok fuk-fuk Kureh. Dok pera gapo? Dowi gapo pagi-pagi puja dengan susu kambing, puja dengan gapo daging uta, puja dengan wah topah dak pai berhala supaya buat sia-sia kamu kita. Nabi tak suka dah dengan perbuatan ni. Ini Nabi kita. Pastu kita sekarang lah ni kita suka ke dengan perbuatan-perbuatan macam ni. Pada hari ni kita takut anak-anak kita ni kita kena beringat buat apa. Anak-anak muda kita ni kadang-kadang lah telefon ni macam-macam dia hari ni. Ada telefon tu setengah daripada geng tu nak masuk lah geng tu kena sembah berhala dulu. Ni dalam geng telefon nak engok ti anak-anak kita ni. Nabi masa ia budak, umur 8 tahun, duk pera kambing di celah-celah bukit Jabal Auliya. Nabi tak kenal perbuatan bagi fok-fok Kureh. Gapo duk sembah berhala, puja berhala, wi daging kaba, daging uta, buikan susu kambing. Nabi tak kenal dah dengan berhala-berhala yang duk berlaku di Kota Mekah. Ni sifat Nabi. Sifat Nabi tak kenal ya yak budak lagi. Patut Nabi itu dia tak ada timur saka daripada tok nenek dia, daripada ayah ya Abdullah, daripada ibu ya Aminah. Tak ada walaupun pokok tamas tahun ya lah. Pokok tamas faham ya tak ada timur saka. Tapi Nabi perangai baik. Dan kama dia Allah Subhanahu wa taala saat itu dia saat itu di berana bal wulida yatiman aila. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, dikebogawa, ditimbulkan, dilahir di dalam alam ini, dalam dunia ni kada yatiman, anak yatim lagi pula piatu. Tak ada ayah, tak ada ibu. Nabi ni. Lagi pula ailan. Dia tu sangat-sangat susah. Dia sangat-sangat miskin. Siapa nak makan tak ada, siapa nak minum tak ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam satu budak yang anak yatim piatu makan tak ada, susah payah Nabi. Dulida bal wulida yatiman aila. Dia diberanak, dilahir keadaan dia tu yatim lagi pula dia tu susah.
Sebab tu di dalam Zangin kata, Nabi sebab dulu ia budak-budak, dulu ia susah, dia anak yatim piatu, pada Zangin kata lah, wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Cuba kita perhatilah Zangin. Ini akhlak Nabi. Ini perangai Nabi. Hak Tuhan sebut dalam Quran, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguh engkau itu ya Muhammad di atas akhlak yang bagus, atas perangai-perangai yang bagus, di atas berakhlak-akhlak adat-adat supaya Nabi jangok comelnya, comel jangok. Akhlak Nabi tingginya, siapa tinggi akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua jadi tempat terikut bagi orang-orang ramai, dan pula tempat terikut bagi umat-umat Islam. Nak we jadi molek, nak we jadi berjuang anak, nak we jadi berbahagia di dalam rumah tangga, kena terikut kepada jalan Nabi, akhlak Nabi. Tuhan kata, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mung kena ingat, mung kena turut, dan mung kena ikut dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situ siapa matlamat kamu ialah Allah Taala kasih kepada kamu. Kita kena turut cara Nabi. Tengok Nabi kata ana dalam ZA, dalam cerita wa yuhibbul fuqara wal masakin. Nabi kasihnya kepada orang-orang sesak. Nabi kasih kepada orang-orang miskin. Nabi tergamak duduk dengan fok-fok miskin, fok-fok susah. Kita apabila ada jihad, tak duduk dah dengan awak susah. Okay? Apabila kita jadi nayuk ko, kita jadi tuk menik ko, dulu kita jadi orang kampung tamadah lah, jadi ustaz, pakai beh ustaz, pakai jadi babak, mula tak kenal dengan orang tamadah dah. Mula wahino dah kepada orang tamadah. Mula wahino kepada orang fakir. Mula wahino kepada orang miskin. Ini bukan daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi, ya kasih, ya cinta, dia sayang kepada orang-orang fakir, dan dia sayang kepada orang-orang miskin. Sebab ni kita ni jadi apabila kita tengok banyak orang kita apabila seni, ya tak khabar diri. Ya tak khabar diri, ya lupa diri, kecek bertepuk dada. Pi ya aku ni, mungkinlah ada orang dalam pujuk aku, mak ni. Kecek nak tepuk dada. Dulu ya biasa tupai siapa, ya tak ingat dah, ya lupa. Orang tua-tua kata, makan kacil lupa kulit. Orang mana kalau makan kacil lupa kulit ni, orang ni tak ada harapan nak berjaya dan nak berkat. Sebab tu guru buat bani semua, makan kacil lupa kulit beringat-beringat. Kacil nak boleh besar tu kulit duduk tudungnya. Kacil nak boleh subur, nah kulit duduk tudung. Tapi apabila ia besar, ia tak pakai dengan kulit tu. Ingat. Ibu bapa yang dirahmati, adik-adik pelajar semua, kita ngaji mano-mano, kita jangan terlupa budi tu guru kita, dan kita jangan terlupa budi ibu bapa kita. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tahu kata ya budak-budak pera kambing di celah-celah jarak Jabal Aulia. Sebab tu ya suka kepada fakir miskin, ya suka kepada miskin. Lepas tu ya tergamuk duduk dengan orang-orang miskin, ya duduk sekali dengan orang-orang miskin. Lepas tu ya ziarah akan orang-orang yang sakit, wa ya'udhu mardahum. Nabi ziarah orang-orang yang sakit. Nabi gi ziarah, Nabi gi mengunjungi akan orang-orang yang sakit. Ini akhlak Nabi. 1, 2, 3, 4. Lepas tu kita nak beri anak kita jadi baik, anak kita jadi berjuru, kita tak boleh ajar anak kita jadi takabur. Weh, makan nasi leh kane weh dah. Pahweh nasi lebih-lebih weh yang nak kenak lah. Walaupun suti weh nengah makan weh habis. Kita royak hari-hari. Karena Nabi semakin leh kane. Sudah makan Nabi suruh jilat. Kita nak jilat wasa matpok malu nampak pula. Dak, dak. Terbuka pelahak nak. Dalam makan siapa ia nak berkat Nabi Hajana. Ini akhlak Nabi. Kamu dia ada orang tanya Siti Aisyah. Ya Aisyah, apa akhlak Nabi? Ma akhlakuhu sallallahu alaihi wasallam. Jawab Aisyah, kana khuluquhul Quran.
adalah akhlak-akhlak Nabi ialah Al-Quran. Mu tengok di Quran tu ialah Nabi dah. Apa yang dicerita oleh Quran, yang duk royak dalam Quran, itu dikatakan perangai-perangai yang ada di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohkanlah anak kita we make air ni Nabi minum air gana mo royak leh. Ha cara Nabi. Nabi make air ha ni nak royak, ngajar anak kita. Make jangan make pegang tangan kiri. Make tangan kanan. Pas tu Nabi hajar lagu ana. Baca bismillah wa ala barakatillah. Ataupun baca ayat wasaqahum rabbuhum syaraban tahura. Lepas tu Nabi minum, Nabi tak nyawa oleh air. Misal macam ayat air dalam ni, Nabi tak nyawa. Nabi tak bernafas di dalam air. Nabi minum terik mula-mula, bismillahirrahmanirrahim, setegak. Minum terik dua, setegak. Lepas tu minum terik tiga, kali yang tiga, bau Nabi minum dah. Minum kok-kok-kok, we tinggal sekerak gelap. Nabi tak minum habis sekaligus. Ini siapa dia? Ini akhlak Nabi, cara makan Nabi, cara minum Nabi. Cuma yang kita hajar kepada anak-anak kita dengan ilmu-ilmu kasih ke Nabi, turut cara Nabi, turutkan akhlak-akhlak Nabi, insya Allah anak kita dapat berkat. Dan anak kita besar sikit lagi, dia tak boleh makan lek kiri, lek ni lek syaitan, jangan makan lek ni wenah, lek ni lek syaitan. Dia makan kiri, hok ni syaitan. Maka kane sunnatir rasulillah. Sunnatir rasulillah. Ini cara Nabi kata, fattabi'uni. Turut oleh kamu akan daku akan Nabi Muhammad. Yuhibbukumullah. Nescaya kasih akan kamu oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, sebab tu bapa hajar anak kita we baik-baik molek-molek. Maka lek kane minum le setegak, dua tegak. Dah. Ha, lepas tu kalau kita hok pesing kita nak royak sikitnya, kalau wahai sakit kepala. Nah, nak masuk seli sikit. Wahai sakit kepala banyak ni ada pergi cari mau sakit kepala tak mengga. Dah hok fok wahai sakit kepala. Dah. Ha, kita nak masuk sikit mengga ngatuk sikit tu. Adik kita ke, abang kita ke, makcik kita ke, pakcik kita hok wahai sakit kepala. Pagi-pagi dah. Pagi-pagi. Tama sekali yang mau nak wayak belalah, nak wayak ilmu tu wayak dah. Tapi nak wayak orang sini tu supaya boleh buat amal. Hak mau wayak dah acak kali dia wayak semua dah. Kadang orang boleh amal, kadang orang tak boleh amal. Hak penting amal. Kalau tak amal tak jadi. Ilmu semua ni ya diamal. Nak berkat tak berkat diamal kita, ikhlas kau tak ikhlas. Tu ya. Kerana dia ni nampak berkat, wak gapo nampak jaya, wak gapo nampak jadi, wak gapo jaya sungguh dia. Keluarga dia, anak dia jadi mengaji belakang. Anak dia jadi berjuruh belakang. Anak dia jadi-jadi belakang lepas luar negeri, lepas situ hafiz Quran. Sebab apa? Sebab amale yang ada berkat. Amale yang ada berkat. Lepas tu dia wak amal dengan mengaji. Dia wak amal kena-kena. Wak amal dengan sahih. Wak amal dengan betul. Yang ngaji-ngaji ya klik wa amal. Yang ngaji-ngaji ya klik patibak. Bukan tasdi saja, patibak dan tatbik. Orang kecek besar, kecek banyak, saroh pandai, amalan tak ada seketok saja belakang. Orang tok guru kita ada jadi berkat keramat hidup. Berat kecek keramat hidup. Amo nak contoh setengah daripadanya. Tok Padaru, keramat hidup. Tok Cemar, keramat hidup. Tok Dalo, keramat hidup. Tok Mongo, keramat hidup. Horum dulu lagi. Fok-fok ni orang panggil fok keramat hidup. Amo nak contoh so, Tok Dalo. Ketika yo nak kereta, ko nak tanya, yo nak apa? Yo tak ada nak kereta sama yo. Yo pakai kuda. Ha ni kita nak wi berkat ni. Amo kecek malam ni, amo tak ada nak kata amo panas. Lepas tu amal nak wayak kata, amalan nak buat lagu mana kita kasih dah kepada Nabi, saya dah pada Nabi, cinta pada Nabi, nak buat lagu mana amalan kita nak wik kesel katik. Nak wik berjaya katik. Nak wik jadi berjerak katik. Supaya kita buat amal ni, anak-anak cucu kita ni jadi soleh dan solihah. Jadi berjuru dengan sebab amalan tu nenek ni. Tok Dalo satu ketika, dia nak kuda, sampai dulu kuda pun kuda padi.
Pah kumda bagi Tok Dala Tok Posel hadiah dia. Orang panggil dua orang ni, Tok Posel dengan Tok Dala ni, dia panggil orang panggil adik akak dengan kakak akak. Ba Posel hadiah kuda seka supaya kuda padi ke Tok Dala Haji Abdul Rahman bin Al-Arshadi. Naik kuda ni hari kalau dia nak mai hajat kawasan nak tanyung, Tok pakai nak sikal lali. Tu boleh belakang. Tok Dala buat kuda, buat kuda pro. Tok pakai turut dengan sikal lali. Satu hari, dalam cerita, membaca cerita daripada Tok Guru, Baba Yahya. Anak murid awalun, minal awalin, daripada anak murid Haji yang pertama, generasi pertama, daripada anak murid Tok Dala. Satu ketika kawasan nak tanyung Tok Dala naik kuda krup, anak murid sana itu turut ngasih kalali. Mari satu kereta nak lakuh, nak potong Tok Dala lah. Lepas tu potong, piuh. Tak ada minta izin. Lalu piah tak payah tu. Tu akhir tak tagih kena lah kata ni. Tu akhir lep rakyat. Tagih tu berparik. Duk tak lama tu dalam gigi yang potong siap tu lepas tu. Khabar-khabar tu berparik sungguh kata di motor. Nuk royak kata amale dia. Tu dalam tak ada niat, tak ada kata apa ke dia. Tak ada kata nak uya jatuh parik pun tak. Tapi nak kata berkah amale dia. Ikhlasnya amalan dia, cinta dia kepada Allah dan cinta dia kepada Rasul Allah Ta'ala wi berkat. Orang nak lakuh, nak potong dengan kereta kuda dia, tak minta izin dia pergi capai tu orang parik buat apa. Lepas tu kita lah ni besar kecek ya. Kecek gitu, panah kecek ni. Berkat di tuai tak ada timbul sabuk. Sebab apa? Sebab amalan kita kadang-kadang buat dengan tak ngaji. Kadang-kadang buat dengan tak betul. Kadang-kadang duk gamuk sendiri. Kadang-kadang tak ada ijazah. Kadang-kadang tak ada musafahah dengan guru. Sebab tu amalan kita tidak barakah. Semua hadis nak berkat. Doa nak berkat. Ya kena ada sanadun salsilatun. Kena ada talian-talian daripada guru. Guru daripada guru. Guru daripada guru. Hingga sampai pada tabi'in. Hingga sampai pada tabi'in. Tabi'in kepada as-sahabah. Sahabah sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu apa? Amalah kita terima daripada tu guru. Orang panggil amalah ni sahih. Amalan yang kita ijazah pada Tok Guru, ya ada talian, ya ada sanadun, ya ada salsilatun, ya ada talian-talian daripada kita, daripada guru kita, daripada Tok Guru Tok kita, siapa pada tabi'in tabi'in, siapa pada tabi'in, siapa pada as-sahabah, siapa pada Rasulullah. Sebab apa cuba kaji? Orang lain pandai belakang. Hal telefon maju lebih pada orang dulu. Sebab apa orang lain tak berkat? Sebab tak ada berguru. Sebab tak ada musafahah. Sebab wa amalan kadang-kadang tak betul. Kadang-kadang wasa bangga, wasa ku kena, ku pandai aku ni. Aku pandai belakang, dalam ni. Tapi ia tak sama buat apa. Amalan kita terima sepatah selidah kepada tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu kata membaca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Amal nak cakap. Amalan nak sedap puluh berdeh. Bukan tiba ayah. Ayah mau boleh sedap puluh berdeh. Pahaya terima tu ya, tu hajar kau. Bismillahirrahmanirrahim. Sepatah ni. Tapi nak kepada yakin 100%. Yakin sepenuh-penuh. Yakin miyih bimiyih. 100%. Ayah mo amun waya. Ya terima amalan bismillah daripada tu guru maghribi. Namanya Abdullah Maghribi. Amalan bismillah. Hati kita nak buat padu we, buat muka ronah dengan pok kita learning dengan tok guru kita zaman dulu. Kerana pok orang dulu berkat. Kerana pok orang dulu keramat hidup. Tapi kita learning pandai belakang buka kukun tak kukun. Tapi tak ada jadis sekarang pun. Tak timur berkat. Tak timur masing cakap pe. Kata gapo orang tak dengar. Jadi pemimpin orang buat ledek-ledek. Orang tak dengar cakap pe. Sebab apa? Sebab tak ada berkat. Tapi tok guru dulu dan orang tua-tua kita dulu yang kecek gapo sepatah orang dah kapung dengan bih. Kalau tok guru anak murid sibu yang kata sepatah orang tak lakuh. Kenapa? Kerana lidah yang masing, lidah yang berkat dengan sebab amalan-amalan dia. Ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, amal ayat buku bismillah kita. Satu hari kita budak-budak lagi. Ayah hamba,
ada orang lek store nu mari. Dah, ni bukan kata nak jual, nak kosnah apa nak kecek buku berkat. Sebab takrif yang diberikan oleh ulama al-barakah hiya ziyadatul khairi lil ghairi. Makna berkat-berkat ni al-barakah hiya ziyadatul khairi lil ghairi. Makna bertambah kebajikan ini bagi orang yang lain. Dengan seberkat-berkat dok kita boleh tolong dia mati. Kita bismillah siulah atawa anak dia mau terme kita siul hengo anak dia, makna keberkatan ada pada kita boleh tolong kepada yang lain, boleh tambah kepada orang lain, boleh bantu pada ni mana al barakah yang diberi tarikh oleh ulama hiya ziyadatul khairi lil ghairi, boleh bertambah kebajikan berjakit-jakit ke orang lain hati. Ibu apa pasal tu hari orang setahun hari anak ia saat ni tu makan jarum. Ha, ni nak yata ilmu bismillah ni. Maka jarum gelekat dekat dengan jantung. Eh, dekat jantung. Ada seki, ada satu sen dah nak sapa di jantung. Pahaya mari Muhammad, ambo budak-budak ni masa tu. Dia kata bapa ni bomo tak jamin, dia kata nak belah tak jamin, hasib-hasib takut tak jamin dah, takut mati, dia kata kalau dia belah takut kena jantung. Pah boleh dak bapa? Bapa ni nah, ayah ambo ni tengah-tengah orang kenal nama Tok Guru Haji Lah Punjawi. Ayah hamba. Orang dia panggil Tok Haji Lah Punjawi ataupun Bapa Punjawi, Haji Lah Punjawi. Dulu belum pada timur ceramah ni, ayah hamba pun syarah yang terbesar dalam tiga wilayah ni, ayah hamba pun syarah yang besar. Orang syarah semasa tani masa tu, ayah hamba salah satu daripadanya. Pada masa tu, ya terima Tok Guru ayat gadah, kata mu amal bismillah ni, mu boleh buat segala kah, tapi mu yakin. Demo tu dia kata babo kalau ambo ni gi belah, bomo kata 80 50 tak jamin hidup ngan mati. Boleh ke dak? Babo sedak jarum hok duk dekat ngan takah hati ni heret mari duk sini. Boleh ke dak? Pas mula babo ambo kata nah. Eh ya kata ambo nak oyak tak jamin juga, tapi kalau Tuhan nak beri tu ambo boleh buat, ambo tak pandai. Tapi kalau Tuhan beri dengan kudratullah, dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala, ambo boleh buat. Tapi ambo tak pandai ya tu. Tapi kalau Tuhan beri jadi. Ya apa mik ngepik hak dia nak cabut bulu hidung, nak cabut bulu tiok dah. Ya mik ngepik, ya tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mik ngepik, aku tidak memperalih dan mesedak akan jarum yang ada di dalam hati budak ni, aku tak ada peralih. Malikan Allah yang peralih. Ya harap serah mari tak sini. Ya buat tiga kali serah, ya harap mari sini. Serah harap mari sini. Do esok ke tu budak tu tidur malam tu. Bo esok ke sana ni, jarum mari duduk sini semua. Hak duduk dekat takah hati ni, mari duduk di sini semua. Ini nak royak kata berkat amalannya dan pula tawajuh khusyuk mereka-mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Pak kita biasa tanya, tengok ya wa atawa tamada ya ayah mo ni kada ya wa bla bla ya kecek dengan orang bla bla. Demo kada-kada wasa tak yakin dengan atawa ya wa. Ya kecek pupu ya siuk ya kecek dengan demo. Hai, ya kata aku wa ni tamada ya mu tengok, tapi kudu asah lek malang dengan Tuhan mu tak nampak ya. Lek malek aku bangun doa dengan Tuhan, tu asal pisahku. Lek malek aku bangun taubat. Lek malek aku bangun mai hajat. Lek malek aku bangun tahajud. Lek malek aku bangun cuaca selawat dengan Allah. Mu tak nampak, tapi aku buat sini zohir-zohir ya. Tapi malek mu tak ada tengok. Pah kita lah ni, duk gaduh dengan hak zohir, dengan hak kulit belaka. Tapi tak wajuh dengan Allah, teriak dengan Allah malek, ada ke tak? Taubat dengan Allah, ada ke tak? Maya hajat dengan Allah, ada ke tak waktu malek? Nangis, goyak kita tengok silap payah kita. Goyak kesalahan kita. Ngaji tak ngaji, ya Allah, kuat tak betul, ya Allah. Bukalah hati kuasa nak ngaji. Buka hati kuasa nak belajar. Buka hatiku kasih ke Rasulullah. Buka hatiku sana, aku duk pecah minta wisat tu. Eh, ni ibu apa? Kita ada gedak. Sebab tu amo nak royak banyak cerita-cerita eh, tok guru, tok guru dulu jadi berkat. Pas mana royak kita tu ha berkat lagi. Kita duk tengok orang lain ni banyak buat amal kadang-kadang tapi tak berkat. Kecek pun jadi tawa hebat. Tak berasa nak dengar. Sebab apa? Tak ada berkat. Sebab amalan tak ada silsilah. Amalan tak ada sanad. Amalan tak ada talian, amalan mik tak molek, tak ada ijazah musafahah dengan guru-guru. Ibu apa?
Sebab tu kalau kita ngaji kepada guru, dia panggil ilmu kita ilmu sahih, ilmu betul, ilmu benar. Sebab tu ulama kata man lam yakul lahu syaikh fa syaitanu syaikhul lahu. Barang siapa ngaji baca sendiri, gamuk sendiri, buat amal sendiri, tak ada berguru, fa syaitanu syaikhul lahu, maka syaitan itulah tok guru dia. Pas tok guru setan, tak ada kena kecek setan yo aling. Kita rasa aling, setan aling lagi. Kita rasa panah, setan panah lagi. Karena setan duk tah langit tujuh lapis tu. Langit pertama anak murid setan Azazi. Langit yang kedua anak murid iblis. Langit yang tiga anak murid iblis. Langit yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang ketujuh, semua anak murid bagi Azazil. Azazil belum nak jadi tok guru malaikat, duk jaga syurga. Tuhan gelar dia Khazinul Jannah, penjaga syurga. Belum nak mari jadi tok guru, tok guru para malaikat tujuh lapis langit. Jadi orang duk jagakan syurga Allah Subhanahu wa taala. Lepas dah tu, Allah Ta'ala tukar daripada jadi penjaga syurga, mari jadi tok guru, tok guru para malaikat tujuh lapis langit. Pahlamu mana duk ngajar malaikat tujuh lapis langit? Sebutnya Imam Ghazali di dalam kitab, Thamanuna alfa, 80 ribu tahun duk ngajar di langit tujuh lapis. 80 ribu tahun. Bukan setahun, bukan 10 tahun, bukan 100 tahun, bukan 200 tahun. 80 ribu tahun duk ngajar para-para malaikat tujuh lapis langit. Pas lapis kita mau perdu'in kadang-kadang lepas tak lepas tipu, ya seni-seni. Kadang-kadang sifat 20 duk tukar taki wujud dengan kidir. Kadang-kadang duk bertukar sifat-sifat makrifah. Kadang-kadang duk tukar masalah usalli fardaz zuhri, duk tukar masalah rukun dengan syarat, duk tukar masalah sunat semayang dengan rukun semayang. Ha, lepas tu setan nak tipu. Oh, seni setan kata lapis-lapis ni lah. Ha, dia mau tanya mana rukun semayang? Ha, bismillahirrahmanirrahim. Mana sunat semayang? Rokok. Ha, kena punya bijak tu lalu ni. Ha ni, ibu bapa kena boleh bilik. Mana rukun, mana sunnah, mana sunnah abad, mana sunnah ah. Hak ni kita kena ngaji bapa. Supaya nak wi ibadat kita sempurna. Supaya nak wi ibadat kita sahihah. Supaya nak wi amalan kita tu betul. Nak wi amalan kita diterimakan oleh Allah. Kita tak perlu kepada amalan tu banyak. Hak-hak kita perlunya kepada kabul Allah, terima Allah. Walaupun dua rakaat yang kita semayat, tapi Allah Subhanahu wa taala terima. Nabi kata rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Nabi kata dalam sebuah hadis kata sebutan dia dah, rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Serua apa? Bermula dua rakaat semayang, kita semayang subuh, sunat fajar. Rakaatul fajri, dua rakaat semayang fajar ni khairun, ialah terlebih baik, minad dunya, daripada dunia. Dunia seputih hak kita duk sayang. Kebun dia hak kita duk sayang. Umur besar hak kita duk sayang ni. Wa ma fiha, dan isi-isi dunia. Lebih dua rakaat semayang itu lagi berapa? Tapi tak ada Allah lah semaya yang tak nampak. Tapi nak ayat kata amalan kita semaya subuh dua rakaat, Allah Subhanahu wa taala terima. Cukup dah kita makan di akhirat. Karena dua rakaat kita semaya ni, dua rakaat, kalau kita boleh tengok pahala lebih besar, lebih banyak daripada amalan-amalan malaikat tujuh lapis langit lagi. Ibu apa perhatian? Kita semaya subuh kali dua rakaat, dengan kita reti, dengan amalan kita buat betul, rukun kita kenal kata rukun, sunat kita kenal kata sunat, syarat kita cerak kata syarat, lepas tu amalan dua rakaat kita semaya sahih, betul, dikanakkan oleh syarat, semaya kita dua rakaat hak tu hari terima ni lebih baik daripada malaikat duk sujud, malaikat duk kia tujuh lapis langit lagi berapa.
Kerana apa ulama ilah? Kerana apa ibu apa ulama buat ta'lil? Kerana apa ulama buat kerana? Sebab kita semaya dua rakaat subuh kare, buat dengan betul, buat dengan mengaji, buat dengan reti, ngaji fiqh, ngaji usul, ngaji tasawuf, lebih baik daripada malaikat duk ibadat kepada Allah 7 lapis langit. Kerana apa? Ulama buat ilatnya sebab apa? Sebab malaikat dia tak ada anak. Dia tak ada kena gaduh dengan anak. Malaikat dia tak serabut kena menanak kotak lelaki. Malaikat dia tak serabut dengan buku kena tidur. Malaikat dia tak serabut dengan kebun dia. Malaikat dia tak serabut dengan orang tina dia. Malaikat tak serabut dengan buku makan, buku tidur, buku minum. Kita manusia nak boleh semaya dua rakaat. Kalau yang tino, tino yang perempuan, mana ni wik, hok ni wang, hok ni teriak, hok ni tuna saling pempuh, hok ni berok, hok jatuh pagi esok nak pergi kerja. Inilah nak ayat kata, dua rakaat daripada manusia, daripada hamba-hamba Allah semaya, lebih baik daripada malaikat wa amat tujuh lapis langit lagi. Ibu apa? Tapi syarat, wa wikna. Syarat, kita ngaji. Syarat wirti wilpah daripada fardu ain, syarat semaya 13. Sunat aba'at semaya 7-8. Sunat hai'ah, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, khatu tak ada kena sujud sahwi. Ada pun baca kunuh, Allahumma ihdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani, khatni nama sunat aba'at. Kalau kita lupa baca, khatni disunat ganti dan tampun dan tapal dengan sujud sahwi. Ni kita kena tahu, kena ambil mengaji. Dan daripada ilmu-ilmu yang tiga, hak Nabi kata, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Wajib di atas orang-orang muslim dan orang-orang muslimah kena mengajikan ilmu-ilmu agama. Ibu bapa dan pemuda-pemudi semua, ngajilah wi banyak adik-adik, belajarlah wi banyak dah. Ha, kalau kita belajar banyak, kita tak rugi, kita boleh pimpinkan kampung, kita boleh bawakan kampung kita kepada ke depan. Kemajuan taqaddum wa tatawur, yakni kemajuan dan ke depan buat apa. InsyaAllah lah kampung mana-mana banyak orang ngaji, dah kampung tu maju. Sebab tu saya kata dah dalam Quran, ba'da uzubillah minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma daraja. Ini ayat mari terang-terang. Sarah ayat. Terang ayat tanah. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Wa'in ngelapa rafa'. Apa rafa'? Akak. Kau tinggi. Itu mana yarfa'i? Apa? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Mengakak dan meninggi oleh Allah Ta'ala alladzina amanu minkum, akan orang-orang yang beriman daripada kamu. Orang mana beriman daripada kamu, orang mana percaya daripada kamu dengan Allah, dengan malaikat, dengan rasul, dengan kitab Allah, dengan masalah kiamat, dengan masalah qadar baik dan jahat. Orang ni Allah Subhanahu Wa Taala akakkan dia weh. Akak kau tinggi. Qada tu tak cukup lagi. Orang beriman dengan Allah dah. Wallazina utul ilma darajat. Dan orang-orang yang diberi akan mereka itu oleh Allah al ilma, akan ilmu pengetahuan. Dia berimeh dah, sejik tak tinggal, semaya tak tinggal, wak mulut nak tahan, leka pun wak semua ia sendiri, leka pun kenal, dalam pujuk ni wak mulut tak ada berhenti. Lepas tu, balpah mulut ni pakat wak halkah ngaji Quran, wak pulak ngajikan usul, wak ngaji pulak fiqh, wak pulak ngaji tasawuf. Ada dah, walladzina utul ilma darajat, dan orang-orang yang diberi akan mereka itu oleh Allah, al-ilma, akan ilmu beruhawi ilmu pandai bak fekoh syarat semaya, soh semaya, batas semaya, mana rukun semaya, mana sunat le semaya, sujud baik mana hak betul, sujud baik mana tak betul, rokok baik mana hak betul, rokok baik mana hak dikenal. Haa, yang ngaji tu hawi ilmu dia darajatin. Haa, yang orang jamuk tu tak ada kita darajatan tak. Bagi orang ngaji kaedah ngerti, Tuhan bukan satu darajat dah.
darajatin, segala darjat-darjat, segala pengkak-pengkak, beberapa darjat. Kalau kita orang ngaji nahwu, ya geti tika tu kepang jama muannas. Ha ulama ta wa ma bita wa alifin qad jumi'a, yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a. Jama muannas makna kata wayak kata orang ngaji serta dia beriman kepada Allah, Tuhan akan wi darjat dia banyak ko tinggi. Kalau nego ko maju, ko jaya, ko jaya. Darajat dalam anak dia, ko molek, ko baik, ko jadi soleh. Jadi alim ulama, jadi hafizul Quran. Kalau dia mertabak di dalam masalah khijau kapung, Tuhan wi kebung dia ko banyak, ko banyak, ko banyak. Ni apa? Darajatin. Ibu apa? Fak kita ibu apa? Babo fikri nak segunga ngajilah. Belajarkanlah, jangan berhenti sampai nak mati. Nabi kata talabul ilmi ataupun utlubil ilma minal mahdi ila al-lahdi, tutup oleh kamu utlubul ilma, tutup oleh kamu akan ilmu Allah, mencari, mututup, mempisahkanlah ilmu Allah minal mahdi, daripada buaya dalam negeri. Oh, aku kata ada la ilaha illallah, haja kena Tuhan tu. Lah ni dak dah dok boh engkau lain tika hayunda tu. Ada bacanya buat lagu lah, bukan nak sahih lah, tak apalah, tidak tak. Ni dah hajar engkau lain, dah hajar mana lain, dok buka lagu kau. Hajar kena tu he. La ilaha illallah. La il ngaji lah tu. Ngaji kena tu he, tidak ada Tuhan malaikat Allah. La ilaha illallah. Tu mu kita dok hajar kita dalam buaya dalam no tu. Kena ngaji mik daripada buaya minal mahdi ilallahdi, hengo sapa duk le kubur kena mengaji lagi. Mana ngaji le kubur? Nabi kata laqinu mautakum, kamu hajakalah mayat-mayat kamu yang mati pada kamu tu. Muhajawa man rabbuka wa man nabiyyuka wa man imamuka. Ha, man rabbuka, siapanya Tuhan kamu? Allah. Wa man nabiyyuka, siapa? Muhammad. Hajar tika hidup daripada dalam nu haja la ilaha illallah. Bapa panak kecek pia jadi weh ke weh ni Allah, pia jadi jangok weh ni Allah, pia nabi weh Muhammad. Tu orang panggil daripada buai-buai yang duduk dalam nu hajakan benda-benda ni kepada mereka. Talabul ilmi adapun utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tutupkan akan ilmu daripada buai yang hanga sapa kepada liya leha. Hajakanlah, kasihkanlah ke Rasulullah, sayalah kepada Rasulullah, cintakanlah, fattabi'uni, turutlah oleh kamu akan daku, akan Nabi Muhammad. Kalau mutu Nabi Muhammad, jalan Nabi Muhammad, yuhibbukumullah, kasih akan kamu oleh Allah. Pak kita pakak fikir sendiri, pakak renung sendiri, pakak fikir ngahalus-halus si, di hari ni kita duk turut cara siapa? Cara Nabi ke cara siapa? Lepas tu buat makhluk tu boleh ke tak boleh? Jawab kata tak ada masalah. Dah. Ah tak di tu dah tok-tok kita pun bui dah. Masalahnya dah. Ah terpenjelasan tadi tu bui belaka dah. Penjelasan kata ha boleh buat makhluk. Kita nak buat makhluk tak ada masalah. Lagi pula pada boleh makhluk ni dah. Sangat-sangat kita perlu sebutkan Nabi, selawat di atas Nabi, banyaklah umur-umur kita ibu bapa. Amo ingat satu ketika budak ama mari buat makhluk di bia. Masa ama buka pondok baru-baru, 2-3-4 tahun ama buka pondok. Dia ama boleh ada dengar cerita ni. Anak murid ama-ama mari di berapik nasta. Kawan anak murid duk kawasan bajik ni. Dah, tapi kita teriak kot lah, hati teriak tapi mata ni terubik juga sikit-sikit. Malam tu ama lepas 9 pahisya. Tapi boleh hati tu head up segang sebab ni boleh jadi apa, tak ada penyakit, tak ada apa lagi, ama pun duk sehat, tak ada apa. Tapi buat ama ni 500 buah lemak, 500 lebih dah buah mu ama wak ni. Buat ama wak ni 500 buah lebih kan. Talpah kat 1000 buah mu, talpah ni 1000 lebih. Ni hak buat lah ni buat ama nya pelajar-pelajar semua bau klik golok hari ni setiap kereta, mari klik tambah setiap kereta lebih kurang 40 buah mu, 50 buah mu. Esok buat ama nak betung tu 20 buah mu lebih. Dah. Esok betung kawasan Nasanti, kawasan Mecoh, esok budak-budak main dua tiga kereta, tiga tiga kereta. Tapi satu hari, ambo duduk di wapik. Pas itu, dia keleng telefon tak ada.
Masa tu Facebook pun tak ada maju mana lagi. Masa 7, 8 tahun, 10 tahun dulu. Dah. Pak Huda mau main buat banjir, mau main rapik ni telefon saat itu keling tak ada mana lagi. Dah. Lepas tu mau main Isa sudah nak buat satu buah muhat sutai dan faisyo. Lepas tu naik tabukit tu keling saat itu baru ada. Nyonak keling tu sebenarnya nyonak ada kokuang nak banyak kokuang puluh-puluh. Amba betul keling. Gano ni, gapo ni? Budak amba belaga di Bukit Merah. Di Rando. Dia mungkin orang tua ada bahasa dengar cerita ni. Budak amba nak naik di Bukit Merah di Rando. Tu dulu ada pong tak tu. Osa wasa tam teluk ni. Dia turun mari daripada Bukit Rando. Dia pening bahasa tu. Dia main tumbuk kereta budak amba buah. Dia main terjalan buat budak amba ni. Lebar dan lepas. Buat tepi ni cari lidah. Lepas tu kereta namung. Jadi kau lapar. Budak setengah tu jatuh kak dengan kepala dia dengan kepala sikit dah tayar kereta nak makan kepala hak namung tu hak patah poho budak dicarak pasal kelak tu patah poho tiga kata budak santik cabut cawe poho semua dalam tu tu lapai belah orang patunya dah kan subai yak selerok tabok tah batah dengan surat zangi-zangi dia mata mati kata setengah mati habis tengah termati lapai tengah termati sepuluh amal dah berapa tu boleh lalu dah dah. Klik pergi kubine tu, di hospital kubine tu, uji ya buat ambah masa tu. Dah. Klik pada hospital tu, orang penuh, orang sa'i, orang kubine, orang teluk sumang. Karena pelajar kita tu, teluk sumang ramah masa tu. Penuh di hospital kubine. Kamar ni nak tanya ke? Nak berhenti lah, bawa mulut 3 hari, 4 hari. Tanya budak-budak polpah ada tu syak tu, tanya pun ni, nak buat ke mulut eh. Kalau saya buat pun berhenti, tak sifat itu tak lawas. Bapak ya lah, ya terbabar belah. Amo mati lah sebut Nabi. Amo mati kerana buat mulut Nabi. Amo pun hati ya tak. Buat budak amo. Amo nak weti dah takut dia tak lawan. Nak buat mulut, nak selawat rumah ke rumah. Naik rumah tu rumah, naik rumah tu rumah. Pas belaga kereta lagi. Patah poho dua tiga kata lagi. Cari lidah lagi. Pecah Allah lagi. Cabut cawe poho. Mau tanya nak buat lagi mulut ya buat kita. Dia kata apa? Amo nak uak, mau boleh jalan mau nak di. Kalau mau mati dalam tiga selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, amo puati. Amo punya mata rapat apa? Ambo pun nak semangat lah. Awak budak-budak jawab lagu tu, mati tak apa apa. Ayah mau amo puati kalau mau mati dalam selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak ibu bapa, kita nak gapo lagi? Kalau kita tak mati, mati masuk neraka, pedah nama. Tapi kalau kita mati, syurga Allah Ta'ala duk tunggu. Bidadari tu hecedek siap-siap dah. Sebab kita mati. Tapi kalau kita hidup, duk buat berat bumi Tuhan, duk berdosa dengan Tuhan, tak semaya, tak selawat, baik dah gapa mati masuk neraka. Cuba kita pakat fikir. Cuba kita pakat renung. Duk tukar dunia ni dengan tak buat amal. Duk tukar dunia dengan tak mengaji. Duk tukar dunia dengan tidak buat amal, tak mengaji. Baik dah gapa mati masuk neraka. Disoal, ditanya oleh para-para malaikat Allah terhadap kita di dalam kubur lagi. Kita kena pakat mari fikir, aku mati hari ini. Tapi aku akan terbuka pintu syurga lapai putih. Supaya Tuhan Nabi kata, man tawaddoa fa ahsanal wudu. Orang mana mik asmaya dengan comik. Pak yo elok asmaya dia Nabi kata orang ni Allah Subhanahu wa taala wi dia pilih syurga lapai putih yo nak masuk syurga mana kita nak lah ni buat apa kacau duk kerja kacau duk bina masyarakat kacau duk wak tarika kacau duk wak mukluk kacau duk wak sejet nak gapo nak wi pintu syurga buka untuk kita patu hawi pilih mu nak masuk jannatul naim ka jannatul adnin ka jannatul fida hak ni hak kita nak. Lepas tu kacau wak gitu, wak gini. Tapi syurga tu saya tak ada buka sahabat. Pekdah ke apa? Sedekah banyak pun itu syurga tak buka. Semaya pun itu syurga tak buka. Pekdah nama. Mari pakat-pakat fikir buat apa. Kita tinggallah hak kecek banyak. Kita tinggallah hak mengupak ke orang. Kita tinggallah hak deki ke orang. Tinggallah hak kenak orang. Tinggallah segala amalan-amalan Ta'ala. Kita mari turut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sangat tawaduk. Nabi sangat berjuru. Nabi tak wahino kepada orang miskin. Nabi tak wahino kepada fukara. Nabi tak wahino pada miskin. Nabi duduk sekali dengan orang-orang susah apa-apa. Kita ada perangai Nabi sikit tak apa dah. InsyaAllah Nabi kenal kita di akhirat nanti. Dutah dunia biasa selawat. Sallallahu ala Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok selawat, besok sebut, besok royak, minta wituhan selamat di atas Nabi. Nabi akan tolong kita di akhirat nanti. Sebab setengah daripada hadis Nabi, setengah daripada hadis Nabi, kita nak baca hadis ni. Walaupun dia nak kata belak dia lah, hadis ni ni setengah kata setengah daripada hadis Dhaif, tak apa, pada fi fadal ilil a'mal kita nak baca. Dan kita yakin kata dengan kita besar Nabi tak sia-sia. Dengan kita besar Nabi, Tuhan tak wis sia-sia, Tuhan tak wis apa. Dia kata gano. Setengah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'allaba faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Ni hadis Nabi dah ada. So, bagi kita buat makhluk ni, kita yakin we penuh-penuh orang we pahala siapa? Allah. Bukan buat kata we pahala nah. Wa hisabuhum Allah. Hisab, hitung, we pahala tak we pahala Allah. Bukan demo. Buat makhluk, biar we pahala tu eh. Pahamu tak buat makhluk, biar tak we pahala tu eh. Ada gaduh apa? Ni dok gaduh demo tak boleh buat. Pas biar ya nak we pahala kita. Pas ya ada syurga kita ke? Orang kata tak boleh buat tu. Cuba tanya, mu we syurga ke aku nak? Pas syurga tak ayah mu buat nak? Cuba tanya ya, murid tu nak? Dan Nabi kata kan, no, murid demo ke cik gitu, nak kita kelik apa. Kita ahlah lah kasar ke deh. Nabi katanya, man azzama maulidi. Siapa dia membesar hari beranak Nabi? Orang mana besar hari beranak Nabi? Sepuluh kita dalam pujuk ni. Hari ni buat makhluk. Zangin. Baca zangin. Goyak kisah Nabi. Nabi kata, mana kisah tak? Wa kana sallallahu alaihi wasallam. وسلم شديد الحياء والتواضع. Ni royak cerita siapa ni? Royak cerita ponik-ponik lah. Hai dah. Duk royak kisah cerita royak kata Nabi ni satu orang yang sangat-sangat tawadhu. Yang sangat merendahkan diri. Duk royak cerita. Nabi kata siapa dia membesarkan hari beranak aku, kuntu syafi'an lahu. Nascaya ada aku sendiri Nabi Muhammad ni. Syafi'an lahu, aku tolong dia. Aku syafa' dia. Aku tolong dia yaumal qiyamah, pada hari kiamat ketika dia susah di padang mahsyar. Pada masa berkaluk lah deh, panah matahari jekan dengan kepala. Jekannya nanti nyatu bekas. Pahala ni matahari duduk langit yang berapa? Sebut dalam kitab Buryatul Tullab. Matahari sekarang duduk langit yang ketujuh. Lek sanu langit yang ketujuh. Tapi waktu tiga hari hari panah berdiri lah kan. Tiga panah terus. Oh, tak boleh duduk pecah kepala. Ni matahari duduk jekan kepala. Nabi kata siapa-siapa dia membesarkan akan daku, aku akan bantu bagi dia. Aku akan tolong bagi dia. Aku akan syafa' bagi dia yaumal qiyamah. Kalau ia susah daripada masa, buku amalan malaikat nak heret gi kepada ana, nak heret gi kepada neraka. Nabi kata, hei kau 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 malaikat, ni umatku ni kucing, nampak ia tu biasa selawat taku. Ia biasa wak makhluk yang muna ya malaikat. Ia biasa wak makhluk leh umur ia panggil tu lebah tu imi, mari selawat taku. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sebut dalam hadis Allah Ta'ala menjadikan satu malaikat ni kubur Nabi ni. Lepas tu di atas kepala kubur Nabi, Tuhan jadi malaikat. Lepas tu malaikat ni royak, ya Rasulullah, ada sianung be sianung buat selawat tahmu. Ada sianung be sianung buat molok tahmu. Ada sianung be sianung baca selawat tahmu. Berapa kali, berapa kali. Tuhan dan Nabi ada royak dalam hadis. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadi satu malaikat di atas kepala kubur Nabi.
Nanti royak siapa dia baca selawat atas Nabi, siapa dia buat mulut atas Nabi, siapa dia duk selawat atas Nabi, siapa dia duk berzanyi, malaikat ni duk royak pada Nabi. Pastu Nabi kata, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Pastu pula, fok-fok hok duk belanja hari ni, pakak tu 10 kop, 20 kop untuk beli daging, untuk beli gapa ulai, untuk beli sambal, untuk beli tu beli ni. "Wa man anfaqa dirhaman." Dan siapa yang belanja, yang infak belanja dirhaman satu dirham, pada ga fi maulidi, pada buat mukluk, pada buat hari keberanakan Nabi ataupun besar hari beranak Nabi, yang belanja kita imitimata, kita kutiklah kampung kita 50 kot sehari dah, ataupun kita kutik kampung kita 100, entah apa, kita nak wih 300, kita nak wih 500, tak apa, nah, beras mahu sanggup, dagingnya mahu sanggup. Orang yang belanjakan satu derhe kerana besar hari beranak Nabi, Nabi kata faka'annama anfaqa jabalan min zahabin, seolah-olah dia belanjakan satu bukit daripada emas. Orang mana belanja satu derhe, dia belanjakan tetengnya wak mulut Nabi, jamu lek kampung panggil tok lebah wak zanging panih, seolah-olah dia belanja satu derhe, dia belanjakan satu bukit daripada emas fi sabilillah, untuk nak meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapaknya dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama dah. Ha, kita sama berdoa, sama kita selamat, patut sama-sama kita dikasih oleh Allah dan kita dikenalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat syafaat, dapat pertolongan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapa mau kecek kat luar je dah ni. Batamo pun nak minta nyak ni apa? Esok mau ada kat lain pula, esok mau pergi kecek di na Obota di Kota Baru. Dah, dia mau pergi sana serta wak makhluk, patamo nak minta nyak ni dulu dah. Ha, tadi yang pergi tempat ulama, pagi tadi pukul 9, pergi jumpa dengan para ulama, pergi selawat. Amo ingat tu, belalah amo tak aling pun tak apa. Amo boleh gantung kot tutup guru sah-sah. Amo teriak tadi, gantung kot guru sah. Amo di tepi dengan babo teh di di tarak. Babo teh tarak. Nah, bukan tarak. Itu dekat dengan tambung tu. Dia tak agak nak bangun, mahirat dia nak patut gula pakit dia, dia orang tua dah. Lepas kita gantung di dia. Lepas tu orang ingat atau, eh akhirat esok aku gantung di tegur tua ni, tak apa dah akhirat esok. Deh, kita tak ada aling mana, tak ada panah mana, tapi kita boleh gantung ke tegur tua-tua, tegur sah-sah. Mudah-mudahan akhirat esok, tegur kena kita. Sebab apa? Hak Nabi kata, mana baca di satu hati lagi. Deh, Nabi kata mana? Nabi katanya orang mana? Deh. Orang ini manja'ahu al-mautu wa huwa yatlubul ilmah liyuhma bihi dinul islam fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah. Orang ni dekat-dekat yang mati, yang tua umur 70-70 dah, umur 40-50 jiwasa yang mati tak lama, wa huwa yatlubu wa huwa yatlubul ilmah, padahal dia tutup ilmu, dalam dia tak rok, dia remi, dia sakit, dia tua, dia duk tutup ilmu lagi, cari ilmu, belajar untuk lesmaya nak wispenuh, amalan ibadat nak wispenuh, dia cari ilmu, tutup ilmu. Kenapa dia cari keadaan dia datangkan sakit nak mati, duk sepital, tapi nak ngaji tak berhenti, buka YouTube dengan babo tu babo ni, liyuhma bihi dinul Islam, supaya dijaga dengan pelajaran dia tu akan agama Islam, nak jaga semaya dia, nak jaga ibadat dia, nak jaga puasa dia, nak jaga zikir dia. Fa bainahu wa bainal anbiya, di antara orang di dekat-dekat sakit nak mati, dia nak ngaji lagi, cinta kepada nak ngaji, orang ni di antara dia, di antara para nabi, di dalam syurga darajatun wahidah, makna sama tinggi dengan Nabi, duduk sekali dengan para-para nabi. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua ni orang yang tua, yang muda, tapi harapannya nak mengaji supaya nak jaga agama Islam. Mudah-mudahan kita di akhirat gi jadi setara duk gali pengkat kalingan para-para nabi di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ibu apa nah amo pun minta sekodaning, amo harap kemaafan kecek daripada awal sampai akhir.
kalau ada tersinggung, adanya tersinggung dengan hati orang kampung di dalam pujuk ni, kau tak sedap dengan hati telinga, lepas tu makan hati kau tak sedap, amba harap kemaafan. Lepas tu nak usahnya kepada orang sini, nak buat amal, buatlah. Tapi kita cari tu guru imolek. Sebab apa? Sebab dia jadi penha banyak, dia cari amba tu banyak. Dia mau ambil tak ada kira lah, YouTube tak YouTube, dia mau ambil semata. Tapi dia jadi panah tu, kena ambil kis lepas pada tu. Dan, ibu apa? Amba nak usahnya tu ya. Kita anak kopia nak buat amal tu boleh, tapi kita terima we jadi molek kepada para-para guru. Lepas tu kita cari tok guru yang tua-tua sikit, jangan nak ambil tok guru muda-muda, tok guru yang bersih lepas pahan main banyak dah, tok guru yang tua-tua yang mursyid, kita cari tok guru ni baru you ayat kena. Sebab tu kita takut dalam amalan kita, learning kita ada alam manusia, lepas tu yang kita buat amal-amal yang nak alam jin, alam jin tu kita takut kena tipu. Lepas ada alam jin, yang nak alam malakut, lepas alam malakut, alam jabarut. Learning perlu kepada guru pimpin di dalam amalan. Sebab tu setengah orang buat amal, learning duduk di dalam alam manusia, bawa amal-amal-amal duduk di dalam alam jin. Mari cuk putih jangan banyak, hei kita sign dua orang hak tu tu pia. Ini perlu kepada guru-guru yang pimpin kita di dalam amalan itu. Sebab mula-mula kita lah ni alam manusia, alam insan. Lepas pada wa amal ngatik-ngatik sampai seribu sehari, ia nak naik pada alam jin. Alam jin tu kalau tak ada tu guru pimpin, di situ ia nak sesak, ditipu oleh jin, oleh hantu syaitan. Ha, sebab tu kena pada, hei, bukan ni, setan duk tipu mu ni, hak cu putih naya nak pesan, bukan tu, bukan malaikat, bukan hakikat, itu jin dan pula itu nak tipu engkau. Ini perlu kepada guru-guru yang pimpin di dalam amalan-amalan itu. Sebab tu ambo nak royak ni, kerana banyak duk jadi motai. Duk jadi motai, puwak cabut ikut. Banyak budak-budak muda macam ambo duk jadi panah di dalam amalan. Sebab tu kita buat amal, kita terima pada guru kita, terima ijazah safahah molek, lepas tu usul baca gapo dulu sebelum pada nak buat amal, dia suruh buat setangga-setangga. Bukan duk nak pocoknya lepas tu nak turun jatuh patah kok. Dah, jangan gaduh. Jangan ada orang panggil. Nabi kata khairul umuri awsatuha wa in qalla, sebaik-baik amalan ialah kita buat sedikit. Nah, sepenuhnya khairul umuri awsatuha wa in qalla, sebaik-baik amalan ialah buat pertengahan. Kalau kerja dunia jangan kuat sangat, tengah-tengah sapa tubuh punuh, sapa tubuh penat, sapa tubuh jadi menyakit, hak tu tak baik apa. Nabi tak kena. Kalau lewat semaya pun jangan duk semaya kuat sangat. Semaya tika semaya lah sunat kapit waktu qabliyah ba'diyah isya, qabliyah ba'diyah isya, lepas tu semaya bite, lepas tu kita baca Quran sikit, ha tidur bangun malam pula, ni kan yang mengatik ada berhenti kocok umuh-umuh deh, tersi juga ha jadi panas bapak insyaAllah deh. Ha gitu mo Allah agak kemaafan kalau ada salah ada silap sikit sebanyak, kalau kecek kasar lah deh, bahasa dia seorang mo ni pesan kasar tu. Ha kalau mo tahu kan apa fikir kasar dia pesan seorang baik ni dah. Paham mana nak perak tak boleh, ya kan siangnya tak boleh nak perak sini. Deh, deh, agak maaf tu deh. Kalau kasar soro, kasar bahasa, kasar tutur eh. Lepas tu ambo agaknya, ambo sendiri boleh buat amal. Lepas ibu bapak boleh buat amal. Lepas tu pakat klik mikir, aku ni tak buat gapo lagi ni. Lepas aku semaya betul tu gini. Ibadat aku kena tak jadi lagi. Aku buat amal kan kena ke tak kena. Ha kalau kita tak kena, kita pakat-pakat pergi mengaji. Pakat-pakat cari tu guru mengajar. Ngajar kita jadi geti lebat pekoh, geti lebat semaya, geti lebat usul, geti lebat tasar. Pakat-pakat mikir. Jangan duk tengok demo tu tak kena, demo tak. Ha demo kita jangan duk tengok. Keburukan agaknya tengok keburukan kita sendiri. Baru kita rasa nak beki, baru kita rasa nak jadi molek. Jangan duk tengok buruk orang. Tengok aku ni tak jadi lagi semaya pun tak ada khusyuk lah. Anak kau pun tak jenis hanya orang lagi weh. Terus tengok harimu, tengok hari kita. InsyaAllah kita boleh baik. Nah, sebab apa fikri tengok anak, tak tengok orang. Anak kita nak menjadi hafiz. Hak ni jadi hafiz. Hak ni hafiz. Ha, kita tengok anak kita dulu, kita tak tengok kan. Wijaya. Sebab kita mari boleh jadi lagu ni, kita ngaji. Ngaji 20 tahun. Pakai duk ngaji 20 tahun dah ni. Ha, sebab anak nak jadi baik ni, nak jadi baik kita ngaji. Kita tak mahu seni. Sebab kita susah. Ngaji dulu makin ngagare, makin ngike tame. Duk pondok 3 bulan sebulan tu, makin 300 bulan. Orang tua tak ike tame dengan sama nyu, sama yang sama ike. Susah ngaji. Pahanak kita tak sewe seneng kak, nak belajar susah. Dah, lah ni dah fi, fi, fi. Lepas ni ngaji pondok 10 tahun. Lepas pondok hampir luar lagi. Formu tak ada kena seneng. Ngaji ni susah lu. Dah, lepas tu ya kau boleh seneng.
Ni kita duk Allah dah, duk Wisni dah, beraja dah. Ha lepas dah tu kata adil lah. Deh, ha kena wis susah dulu. Deh, insya-Allah kita dapat kejayaan, anak kita dapat jaya bapa. Insya-Allah deh. Ha kita lebih kurang harap keampunan, nah harap kemaafan daripada kanan kiri, mik daripada hujung rambut sampai hujung kaki, amo harapnya kepada orang adalah pujuk. Pitak jaga amalan. Insya-Allah fa kita kalau jaga amalan bapak, ya buka langit. Langit buka ya apa? Ya langit ya ada pintu ya. Pastu kalau la kapun dalam pujuk rajin buat amal. Pakak buat amal, pakak selawat klik tadi 10 kali sore. Ya pintu langit je malaikat duk tunggu bila-bila nanti nak buka. Kalau dah hantar barang molek, barang molek, barang molek naik ke langit. Ahli langit tengok, "Eh, gapo fa you hantar bau sedap ni weh? Bau sebai fa ahli dunia di kapun dalam pujuk dah hantar barang baik semua weh." Hatta amale, hatta doa, hatta zikir, hatta Quran, hatta semaya sunat. Orang ahli langit pun kerajaan langit. Oh, hatta bayang. Ha, kita balas dia bayang mula. Pah ni dah hatta bayang busuk mata. Bayang busuk mata naik ke langit. Zikir tak ada, curi orang, zina le kapung, minum arak kata ke orang, ngupak. Oh, ahli langit kata, fok le puju. Dah hatta bayang busuk saja. Kita hatta tak bayang busuk klik main dunia. Hantar dah. Kenapa kakak fikir? Kenapa kakak fikir? Sebab pos ini, bala tak ada. Senin weh, masuklah kapung. Sebab amalan banyak. Nufak ni langit lepas rahmat turun. Kena fikir. Barang ni tak fikir, tak nampak. Kalau kita fikir dengan hati, sebab apa kapung kita tak jadi sejuk? Sebab kapung kita amalan tak ada. Sebab apa kapung dia mahu sejuk? Amalan ya hidup, jemaah hidup, zikir pas maya hidup, baca yasin malam jemaah hidup. Lepas tu malam jemaah, pakak mahu buat kedua sejuk. InsyaAllah ibu apa? Amal nak berseso. Kalau lah kapung ni nak wisina, lah kapung ni nak hidup. Lah kapun ni nak jadi orang wasa meria. Kapun sejik wasa meria. Wak makan malam Jumaat, nak-nak kali malam Jumaat, semaya hajat dia jerjik, minta tolak bala, lepas tu orang kapun pakat ugi makan ni sikit demi sikit, lepas tu kita pakat makan jamu anak-anak kita. InsyaAllah masjid kita meria, masjid kita jadi comel, orang kapun sedap duduk, rahmat-rahmat akan turun sikit demi sikit. Ibu apa? Sebab mama pun jauhi pondok ni, amo buat 3 tahun dah, amo jamu untuk pakai 30 hidup, 40 hidup seminggu. FC kita daripada Naga, daripada Tani Sebaya, mari makan dengan kita. Kita semayah hajat malam Jumaat tolak bala. Lepas semayah hajat kita baca tahlil, hadiah kepada Rasulullah, hadiah pada keluarga Nabi, sahabat Nabi, hadiah pada ketua nenek kita dan ibu bapa kita. Minta berkat Rasulullah, keluarga Nabi minta berkat kita, berkatkan rumah kita dan kampung-kampung kita. Ibu bapa, kalau dalam pujuk nak wih rahmat, nak wih berkat, wak makan malam Jumaat, patut semaya hajat, tolak bala, patut pakat ugi makan ni sikit demi sikit sore, pakat makan di sejik. InsyaAllah, kampung kita berkat. Dah, nah, tak amalah apa fikri dah wak dah, pala ni tu bagi rezeki kita tak ada payah wak. Cuba wak amal. Cuba tajribah. Dah, insyaAllah kamu ni dapat berkat. Kau dah tu dulu, aku lukau lihada wa astaghfirullahal azim li walakum risail muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru innahu ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan yuafi na'amka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yabbagi li jalali wajhika wal azim sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jami'il ahwal wal afad wa taqdi lana ya Allah wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tadfa'una bi'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bisal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ilahana bijudik taqabbal minna salatana wa qiyamana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana taman wa ghafir lana dhunubana 'amman wa la tu'azzibna ila yawmil qiyamah innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa liajdadina wa liman asana ilaina wa liman awsana biddu'a wa li ashabil huquqi 'alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i min والأموال. اللهم جمعنا جمعا مرحوما. اللهم جمعنا جمعا مرحوما. اللهم جمعنا جمعا مرحوما. ولا تفرقنا من بعده إلا تفرقا معصوما.
Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami pada malam gelap gelita ini, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, ibu bapa kami, isteri anak kami. Ya Allah, ampunkanlah dosa orang-orang di dalam pujuk ini, ya Allah. Dengan apa mereka buat makhluk, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, pimpinkanlah kami, jadikanlah kami orang-orang yang soleh, anak-anak cucu kami orang soleh, dan anak pemuda kami dan pemudi jadi orang soleh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, angka pimpinkanlah orang-orang di dalam pujuk ini kepada jalan yang betul, jalan yang lurus, jalan agama Nabi-Mu, ya Allah, tuju sunnah Nabi-Mu dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami tahu Engkau kasih sayang kepada Rasulullah. Kasihlah kami kata, ya Allah, kasihkanlah pokok kami dengan sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, Nabi teriak kerana umat, Nabi saya kerana umat, kerana hamusan daripada nafas Nabi Sayyidina Ali dengan ya ummati, ya ummati, ya ummati. Ya Allah, Nabi sayang kepada puak kami, Nabi tak leno dengan kepuak kami, Nabi nak tidur tak leh kerana ingat kepada puak kami, tapi kami tak leno gedok malam-malam kita tak ingat kepada Nabi. Ya Allah, mintalah kami, jadikanlah kami orang yang ingat kepada Nabi, orang yang rindu kepada Nabi, orang yang isyuk kepada Nabi, ya Allah. Ya Allah, Nabi tidur tak leno, Nabi tidur tak baik, Nabi tidur tak jenera kerana ingat kepada umat-umatnya. Nabi dekat nak mati, Nabi kata, ya ummati, ya ummati, ya ummati. Ya Allah, capaklah cinta kami di dalam hati kepada Rasulullah. Ya Allah, dengan apa kami buat makhluk seluruhnya di dalam tani ini, dalam jalan, patani, naratiwat, ya Allah. Ya Allah, minta terimalah dengan amalan makhluk kami, dengan amalan selawat kami, dengan amalan minta kami, ya Allah. Ya Allah, hari ini kami pergi tempat para-para guru dan para-para ulama berhimpun di petani, ya Allah. Terimakanlah amalan tuk-tuk guru kami, terimalah mukluk bagi tuk-tuk guru kami, ya Allah. Ya Allah, mereka niat baik, ya Allah, untuk membesarkan hari maulidun Nabi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, minta masuklah kami di dalam orang-orang yang terbaik, di dalam al-akhyar wal-abrar. Jadikanlah kami tergolong daripada orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik, masuk ke dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ampunlah dosa kami. Kami tahu kata kami banyak dosa, kami tahu kata kami banyak silap. Hari-hari kata kau orang, hari-hari mengumpat kau orang, hari-hari suka jahat kepada orang, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami tahu kata kami silap banyak, ya Allah. Ya Allah, ampunlah dosa ibu-ibu bapa kami, ampunlah dosa anak-anak kami, isteri-isteri kami, dan orang-orang di dalam wujud, ya Allah. Ya Allah, sehatkanlah saudara kami yang sakit daripada bapa, ya Allah. Sehatlah Tok Imin, Tok Khatib, Tok Bilal, dan kamakan-kamakan, dan ustaz-ustaz, asatiza-asatiza, dan pula pemuda-pemudi semua, ya Allah, boleh beramal ibadat kepadamu, ya Allah. Capaklah kami kasih kepada Nabi, sayang kepada Nabi, ya Allah. Sikit tak apa dah, ya Allah, kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah kuat iman kami, kuatkanlah ibadat kami, kuatkanlah taat kami kepadamu, ya Allah. Ya Allah, kami takut, ya Allah, di akhir zaman banyak fitnah, banyak ukara, banyak salah-salah masalah, banyak ujian-ujian, bala petaka, ya Allah, di dalam kampung. Setengah kampung banyak berzina, setengah kampung banyaknya mabuk, setengah kampung banyaknya makan-makan reba, setengah dalam kampung banyaknya judi, setengah dalam kampung banyaknya makan harta anak yatim, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, kesilapan kami, kesalahan kami, yang kami tahu dan kami tidak tahu, yang kami sembunyi dan tak sembunyi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, baikkanlah hati kami, kuatkanlah amalan-amalan kami, ya Allah. Capaklah kami boleh jaga jemaah, ya Allah, boleh jaga zikir, ya Allah, boleh jaga selawat hari-hari, ya Allah. Kasih sayang kepada Nabi, ya Allah. Ya Allah, kami turut kepada majlis-majlis ulama, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami daripada ulama, jadikanlah kami daripada orang-orang yang suka ke Nabi, kasih ke Nabi, kasih kepada Maulidur Rasul, ya Allah. Ya Allah, kami tinggalkan pondok, tinggalkan pelajar-pelajar, tapi demi agama, ya Allah, dengan gerbai kami terimakanlah, ya Allah. Ya Allah, nanak malai kami setengah tubik keluar kerana meninggi agama-Mu, ya Allah. Ya Allah, terimakanlah dengan niat kami,
sikit sebanyak ya Allah, apabila demo dengar dengan apa ucap-ucapan, dengan apa amalan, mintalah kami sendiri boleh beramal, orang dengar boleh beramal ya Allah. Banyaknya mengayuh kepada ambo ya Allah, kepada amin ya Allah, sakit, penat, kena sihir, kena apa saja ya Allah, sembuhkanlah yang sakit daripada kami ya Allah. Ya Allah, banyak manusia mengadu ya Allah kepada kami, hari anak tak reti, hari anak tak dengar, hari anak kabur ya Allah, dia mengadu kami, kami tak boleh bantu mereka mu ya Allah. Ya Allah, setiap-tiap minggu kami tolong ya Allah dengan sekadar kami kuasa ya Allah. Ya Allah, hamba-Mu mai cari kami dengan teriak, dengan menangis, dengan menguar, dengan royak hal-hal mereka ya Allah. Ya Allah, tolongkanlah mereka, hinggakanlah penyakit-penyakit mereka ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagilah kekuatan kami dan kekuatan bagi orang di dalam pujuk, boleh semayah, boleh jaga jemaah, boleh jaga Quran, boleh jagakan zikrillah, boleh jaga selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dengan ilmu kami sedikit, mintalah berkat dalam hidup. Terimalah amalan kami, terimalah apa ucapan kami, terimakanlah zikir kami, terimakanlah Quran-Quran kami ya Allah. Ya Allah, kami takut kelak akhirat, amalan kami buat sini selekok dahi, sakit lutut ya Allah, tapi kelak akhirat tak ada ya Allah, jadi habu yang bertabur ya Allah. Ya Allah, jangan jadi begini ya Allah. Ya Allah, terimakanlah puasa kami, terimakanlah sembahyang kami, terimakanlah doa-doa kami pada malam. Ya Allah, kebukakanlah pintu langit ini ya Allah, daripada rahmat-Mu, keberkatan-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagikanlah kekuatan kepada kami semua umat Islam, boleh buatkan masalah maulidun Nabi, boleh selawat di atas Nabi. Ya Allah, ya Tuhan kami, capurkanlah kami bahasa suka kepada boleh selawat di atas Nabi, bahasa kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, jadikanlah anak cucu di dalam pujuk ini daripada orang-orang yang takwa, daripada orang-orang yang beriman, daripada orang-orang yang terbaik, daripada orang-orang yang soleh, daripada orang-orang yang dengan kata pemimpin ya Allah. Ya Allah, satulah pemimpin dengan rakyat-rakyat di dalam pujuk ini ya Allah, daripada pemimpin terimeh, terlebih, terkemenih ya Allah. Minta satu padu satu hati ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.